sepuluh awal daripada bulan Zulhijjah ni kerana berhimpunnya beberapa ibadat yang asah-asah dan yang besar-besar di antaranya rukun Islam iaitu solat semaya semaya kita kena semaya dah ini ada kena kena dia perdu waktu yang keduanya hajj haji pun berada pada awal bulan Zulhijjah kerana kita nak kerja bulan lain tak boleh nak kerja bulan Muharram tak boleh. Nak kerja bulan Rabiul Awal pun tak boleh. Nak kerja bulan Ramadan pun tak boleh. Kerana dia sakut dengan eh, masa. Dengan bulan. Iaitu bulan bulan haji kita panggil mula daripada bulan syawal zulkaedah patu zulhijjah sepuluh awal bulan zul eh, zulhijjah ni itu juga umrah pun juga nah terdapat pada awal daripada bulan zulhijjah kerana bila Orang yang buat haji ni biasanya dia kerja umrah. Ya, eh, bersama-sama dengan kerja haji. Wipung di situ. Itu juga tawaf, itu juga panggil apa? Wukuf di Arafah. Pada hari Bismillah iaitu hari Arafah. Yang mana situ merupakan satu perhimpunan yang besar eh, daripada kalangan umat Islam yang eh, pergi mengejarkan haji. Itulah sebabnya menjadikan sepuluh awal daripada bulan Zulhijjah ni mempunyai kedudukan yang besar. Setara mana kedudukan dia yang kita kata besar kerana terdapat satunya daripada Quran sendiri. Nah, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala dia bersumpah eh wal fajri wal demi masa fajar dan juga sepuluh malam. Malam-malam yang sepuluh Para ulama daripada ahli mufassirin, ahli tafsir ini dia berpendapat bahawanya maksud dengan layalin ash malam-malam 10 iaitu 10 awal daripada bulan Zulhijjah. Jadi kita dapat ambil istinbat daripada awal surah Al-Fajr ini wal fajri wal layalin ashr ini adalah kerana Tuhan itu bersumpah bila to have support sama ada dengan apa saja pun dengan makhluk-makhluk dia seperti wasyamsi dan wadhaha seperti wajbah wal qamar seperti wadhaha maka perkara yang disumpah oleh Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai kepentingan penting kita kena ambil peduli ambil tahu nah kalau pesan kena berime kena berime kalau pesan kena beramal kena beramal kalau pesan kena we faham, we tahu, mendapat ilmu, ha kita kena ha eh, we faham dan mendapat ilmu daripada sumpah ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran dia. Banyak tu have sumpah. Maka di antaranya iaitu masa fajar. Nah, ya. kerana masa fajar itu adalah merupakan permulaan eh, hari baru. Kemarin hari, hari lama dah kita tinggal dah lagi. Mari pula fajar dari satu masa yang kita baru kita nak eh jalankan hidup kita pasal baru pasal masa baru mula situ seolah-olah masa hijau kita eh dengan semaya apa ni sunat dua rakaat ah, sunat fajar ya panggil ya eh, tu itu juga ada kelebihan sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam eh bersebeda maksudnya dua rakaat ah fajar lebih baik daripada dunia wa ma fiha lebih pada dunia lagi dan bagai yang ada di dalamnya. Sama ada mah, sama ada bumi, sama ada eh, apa saja manusia, sama ada eh, kelebihan-kelebihan kemewahan kemewahan yang ada pada dunia itu. Maka dua rakaat saja daripada semayah sunat sebelum pajar, sebelum subuh, lebih baik daripada semua yang berada dalam dunia ini. Itu mula hidup kita dengan dua rakaat. Nah, atas sebelum itu lagi. Sebelum itu iaitu kita bangun untuk menyambut ya eh? apa ni hari baru naik fajar iaitu dengan solat tahajud dan juga solat witi. Ah ha, tu subuh kita witir. Itu kepentingan yang Allah Taala bersumpah dengan waktu fajar. Eh? yang kedua pula dengan 10 malam-malam yang 10 iaitu 10 awal daripada bulan Zulhijjah. Itu disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allah Taala sebut dalam Quran juga berhubungi dengan kelebihan 10 awal daripada bulan Zulhijah ni iaitu ayat dalam surah Al-Hajj. Nah, lepas pada Allah Taala dia perintah Nabi Ibrahim alaihi supaya wi penerangi wi tahu menyeru manusia mengerjakan haji di Baitullah wa azim binna wa azim bil nas bil haj yaitu kerjaan, yaitu kerjaan, eh, dan pada setiap jamur dari setiap jamur yang diberikan daripada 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 setiap jamur yang diberikan yang diberikan daripada setiap jamur yang diberikan daripada setiap jamur yang diberikan daripada setiap Nah, wayak tujuwe haji. Tujuwe haji ni iaitu yashhadu mana fi alahum supaya mereka itu menyaksi tengok dapat melihat wak kaji ye segala yang manfaat daripada mengerja haji. Sama ada manfaat dunia maupun manfaat di segi akhirat segi agama. Pastu supaya apa lagi? Supaya waskuru smallah fi ayyamin ma'dudat. Fi ayyamin ma'dudat. Hendaklah mereka itu supaya mereka itu dapat menyebutkan akan Allah pada hari-hari yang termaklum. Hari-hari yang tertentu. Ayamu ma'adudat ni iaitu 10 awal daripada bulan Zulhijjah -Zul ni lah. Jadi dua ayat ni memberi memberitahu kepada kita menunjukkan bahawa 10 awal daripada bulan Zulhijjah mempunyai kepentingan kelebihan yang tinggi dan besar kita tengok pula hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata ma min ayamin. Ma min ayami tidak ada daripada hari-hari di atas dunia ni. Semua hari. Nah, setahun 365 hari. Ha? Al-amalus salih fi hinna ahabba ila Allah. Ahabbu ila Allah. Amal soleh yang dikerjakan dalam 10 hari Eh, daripada hari-hari 10 -hari, hari awal Zulhijjah ni. Ahab ilallah. Lebih dicintai oleh Allah. Lebih dikasihi oleh Allah. Tuhan kasih sekali. Eh, amal. Tuhan kasih kepada apa? Kepada amal. Sebab apa? Sebab dia jatuh pada 10 awal bulan Zulhijjah ni. sekarang ni kita duduk hari apa ni? Ni. Ha, tu hari yang kedua dah ni. Hari kiam hari. hari. tiga dah. Kalau ikut ha, apa ni. Eh. Ha, kelihatan anak bulan di negeri Saudi Arabia. Yang dulu ada kita, kita lewat dia sehari. Ya, ha, tak apalah. Itu eh, kerana Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita eh, pakat-pakat fikir, eh, pakat-pakat nak pakat buat lagu mana supaya dapat menjalankan hukum hakam Allah dan ajarannya. Jadi, sifat amal soleh yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu yang jatuh pada 10 awal bulan Zulhijjah ini. Satu riwayat lain pula dia kata afdal sebaik-baik, ahabbu, afdal, a'zam lebih besar. Ya, yeah. so lagi aska lebih bersih. Pak sifat bagi amal soleh yang di, sangat dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kita khijar pada 10 awal daripada bulan Zulhijah. Ha Lepas tu. Patu gapo dia amalan yang kita nak khijar amal soleh yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala yang dikerjakan oleh orang-orang hamba-hambanya pada 10 awal daripada bulan Zulhijah ni amal soleh amal yang sifatnya soleh molek comel amal yang baik ha. tapi bukan semua amal yang disifatkan soleh pasti dia ada syarat-syarat dia kena ada sifat-sifat dia ni boleh kita panggil kata soleh dalam Islam ni dua perkara, tiga perkara lah yang boleh kita panggil kata amalan itu amalan soleh. Satu amalan itu pasti berdasar atau keluar daripada orang yang beriman. Iaitu orang Islam lah. Kalau amalan itu keluar daripada orang bukan Islam, orang yang tidak beriman, maka tidak dinamakan amal soleh. Nah. aduh, Bahkan amal itu adalah amale yang dibanding oleh Allah Subhanahu Wa Taala sepengah abu, sepengah debu saja. Nah, itu ha, atau sepengah bayi, bayi panah tu. Wallazina kafaru a'maluhum kasarab. Dalam suatu nur tu hanya sifatkan membandingkan amale amale wa kafi wallazina kafaru a'maluhum kasarab. Sepengah alang-alang dia panggil. Atau bayi, bayar panas. Ha, tu. Panas sebenarnya tak ada bayar. Tapi bila kita tengok di waktu tengah hari, terik. Tengok di, di pada pasir atau di atas batas tengok jalan raya. Kita nampak super bayar. Kita nampak klik, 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 klik. Tapi bila kita pergi jalan tengok, pergi cari dia, nak pergi dia, nak tengok dia tak ada. Pergi kau tak ada, pergi kau tak ada. Ha, tu panggil amal lewe kapi pesan tu. maknanya dia buat juga, wak amal juga dan dia harap kata dapat pahala, dapat pahala pun Tapi bila dia pergi pada akhirat tak ada oh, Sebab dia tidak berasa kepada ini. Tidak berasa kepada Islam. Sia-sia saja, sepenggal debu saja. Sepenggal habu tak ada naik kelo tak ada naik timbangan amal soleh, amal baik pada hari akhirat. Itu tidak panggil. Walaupun dia tambun tambat, walaupun dia wak gapo, dia sedekah, dia beri duit pada anak yatim, pada orang miskin, dia tolong orang apa ni, orang kena banjir atau sebagainya, dia buat wak tapi sia-sia saja amalan dia. Sebab tak ada cukup syarat pertama iaitu iman. Neh syarat beriman. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala dia royak dalam Quran. Neh Nah, royak mana? kata siapa-siapa yang dia tu man solihan min zakarin au unsa siapa-siapa yang beramal akan amal soleh min zakarin daripada lelaki au unsa atau perempuan okey perempuan weh hak juga untuk beramal soleh bukan saja untuk orang lelaki ya nah, macam 10 awal bulan Zulhijah ni orang lelaki pun boleh orang perempuan pun boleh dia buat amal wahwa mu'minun ah tu betul tu, tu. wahwa mu'minun sedangkan dia tu beriman kalau tak ada mukmin maka tidak boleh. Nih. Wala nunhu hayatan tayyibah. Maka kami akan menghidupkan dia sebagai hidup yang tayyibah. Hidup yang baik. Ah ha, tu. Kata Amin Abbas iaitu rezeki yang baik. Satu pendapat dia lagi iaitu syurga. Tuhan akan beri syurga. Orang lelaki orang perempuan yang beramal soleh yang berdasar pada iman dalam dada dia ada iman maka dia akan diberi hidup oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hayatan thayyibah iaitu hidup bagus, hidup bahagia, hidup sedap, hidup mewah eh di akhirat nanti. Ah sebab tu untuk dinamakan amal soleh pertama kena iman. Yang kedua kena betul molek. Neh. Ah tu jangan buat ikut gok, ikut dek, wasan awak-awak tak leh. Kena betul selaras dengan ajaran yang dibawa data eh, oleh syarak iaitu oleh eh, al-Quran dan juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak betul tak boleh. Walaupun Islam dah tapi tak betul. Ismaya Zuhur lima rakaat ke tak betul. Neh, kerana nak pala banyak semaya lebih. Ah ha, tu, semaya subuh tiga rakaat, no will be tak leh kerana tak kena dengan ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi dan buat contoh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Batu kita nak buat sesuatu ni kena berdasar kepada syarak. Dasar kepada ajaran Islam yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Allah Taala berkata, "Wa ma ataakumur rasul fa khuzuh wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang dibawa datang kepada kamu oleh Nabi oleh rasul, adalah kamu terima dan kamu ambil pakai. Dan apa yang ditegah dilarang, hendaklah kamu buti, jangan pakai, jangan ambil. Eh, terima ajaran yang dilaris oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nabi dia terima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala bukan ia buat sendiri bukan ia reka sendiri dan eh, menurut hawa nafsu dia dak amma yantiqu ya eh, anil hawa in huwa illa wahyun yuha itu dasar eh, yang kita kena pegang katanya nak namakan amal soleh walaupun kita kerja di masa mana pun terutama masa 10 awal pada bulan zulaikah ni kena wislarah kita kena wafaqah dengan apa yang dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Yang tiganya ikhlas. Tiga perkara nilah baru memangi amal soleh. Tak ada ni, tak ada mana-mana sah, tak nama amal soleh. Walau sol saja, tak ada iman tak nama amal soleh. Walaupun dia kerja dengan ikhlas, hati dia bersih sungguh, nah, tapi kerana Allah, tapi tak ada Islam, tak ada iman tak leh. Nah, begitu juga dia kerja ikhlas, tapi dia ada Islam dah tapi dia eh reka-reka buat sendiri. Eh akan amalan nak wik kata amal soleh, amal molek comel pun tak boleh juga. Man ahdasa fi amrina hadza laisa minhu fa huwa raddun. Nabi kata siapa-siapa yang dia tu mengada-ngadakan reka-reka akan satu amalan yang bukan daripada ugamu. Bahawa radun mana merdut Maka dia ditolak. Bila ditolak tak namakan amal soleh. Ha, tu. Tiga ni kena wi ados pada setiap tiap amalan kita. Walaupun amalan itu sikit pun. Yang kita kira banyak sikit pun tak apa. Sepatah kata pun tak apa. Baliru anni walau ayah. Nabi kata sampaikanlah kamu daripada aku ni walau satu ayat. Satu ayat ni mana satu prakyo, satu kerak daripada perkataan ehok molek. Sama ada Quran atau hadis atau kata-kata hikmah. Ya, eh? kita suruh kita mengajilah. Mengajilah Quran, atu ha, ayah tu satu ayah satu ayah tapi bukan ayat Quran maknanya karakter daripada perkataan ayah e, yang wifaq dah nah kepada orang yang kita sapa kepada dia tu ah ha, tu bangun-bangun malam semaya kita gerak orang itu juga panggil ayah Apa lagi kalau ayat Quran nah kita suruh dengan dia tu eh dengan satu kerak daripada ayat Quran ke maka lebih dekat lagi apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu panggil amal soleh dah. Gua orang suruh semaya amal soleh, suruh orang hijab amal soleh, suruh orang main ngaji amal soleh. Ha tu. Royak kok orang kata mari kita buat amal soleh dalam 10 awal bulan Zulhijah ni pun amal soleh. Luahnya amal soleh. Baik dari segi peribadi. hak nak buat sore kita tu. Semaya kita buat sore tak ada sakut orang lain semaya lima waktu, mari semaya juma'ah. oh, bagi orang lelaki, orang okay, perempuan semaya awal-awal waktu amal soleh. Ya, hak peribadi kita. Ah ha, puasa puasa sunat dalam 10 awal bulan Zulhijah ni amal peribadi. Sedekah ni ha, amal peribadi kita. Dia sakut dengan orang tapi sakut dengan orang sebab kita wui kat Semaya kita tak ada wui kat orang. Eh. semaya kita kena Allah Subhanahu Wa Taala kerba masuk ada amal soleh pribadi juga tapi sakut dengan orang kerana kita nak bagi daging kepada orang itu amal soleh luah banyaknya lube-lube bide-bide amal soleh sama ada di perekat pribadi banyak hak pribadi kita buat baik dua ibu bapa kita eh, doa kepada dia eh, lepas tu pula kita jumpa dengan saudara kita wisale ha, senyum ah, ha, tu. Ha? Lepas tu pula berjabat tangan kalau tidak ada larian ni. Tak ada, ada patah Takut berjakit menyakit. Pun amal soleh juga. Banyak lubai-lubai dia yang kita boleh kerja amal soleh. Walaupun dia biasa kita buat dah. Misalnya kita buat sokmo. Bila jumpa dengan saudara kita. Bila kita berhubung dengan saudara kita. Tapi bila yang masuk dalam 10 awal bulan Zulih ni dia berlain dah. Di segi harga dia tak suka dah. Ha, betul ni kita kena fikir malam. Nah, amalan kita ada wasa, mau semaya jemaah, mau jemaah sama, semaya tak ada tinggal, tapi hak kita kerja sebelum daripada 10 awal ni tak serupa harga dia, kelebihan dia dengan apa yang kita kerja pada 10 awal bulan Zulhijjah. Sebab apa? Yang masuk dalam kebuangkan kata ahabba ilallah. Lebih dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. itu bezanya. Nah, harga dia tak serupa. Ya banyak agak serupa kita kira dunia, kita beli lembu nak kerbai. Kalau lembu ni belum nak kerbai, belum nak sapa kepada bulan bulan Zulkaedah lah kita kata. Orang nak cari lembu dah tengah-tengah Zulkaedah. Naik harga namung dah tu. Ber, ber, masuk bulan Zulhijah ni awal-awal ni masa nak kerbai lagi cari lembu. Tak serupa dah. Kalau belum dah tu gua 30,000 sekor lembu. Bermari awal bulan Zulhijah ni dia tahu kata orang nak kerbai, naik sampai 35, 40,000 pun ada. Sebab apa? Sebabnya masa. Masa nak kerban ni dia kena naikkan orang nak beli. Ni orang berhajat. Nah itu kita nak banding mudah-mudah. Katanya masa ni tuhanwi kepada hamba-hamba dia yang istimewa tak serupa dengan masa-masa lain. Bulan Ramadan tak serupa dengan bulan-bulan Syaban. bulan Syaban tak serupa dengan bulan Muharram. Karena ada kelebihan masing-masing. Ya, -masing yang tak sama antara satu sama lain. Betul juga tempatnya. Satu, kita tengok Mekah. Hari semaya di Masjid Haram, tempat yang berada di Mekah, tak suka dengan kita semaya di Masjid lain. Sama ada di mana saja, ni beza. Di Masjid Nabawi sendiri pun beza, tak suka. Ini semaya boleh satu ribu. Kali semaya, semaya di Nabi boleh seribu. Awas nak pergi buat haji lalu ke Palestine, ke Ordon masuk Palestine nak pergi semaya di Masjid Al-Aqsa, boleh tak sama juga dengan masjid lain. Boleh 250 semaya. Tak sama. Itu kelebihan dari segi tempat. Nah, kita aktikah masjid jamek dengan masjid tak jamek beza dah. Tak suka dah. Ha, tu. Karena tempat dia tak suka. Ha, ini masa tak suka. Walaupun amalan suka. Suka habis-habis. Semayanya sedekah. Kita ada sedekah seumur. Bermasuk 10 awal bulan Zul, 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 -Zul, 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 -Zul ni, kita sedekah juga. Sama seribu kita sedekah. Seratus kok. Agar dia tak support dah. Ha, tu. Kerana Tuhan nak bagi keistimewaan eh, kepada umat Nabi Muhammad SAW dengan cara menggandalkan pahala pada dia. Kerana umur, umur umat Nabi Muhammad SAW ni ne, antara ni pula tujuh puluh. Jadi tak ada. Tak ada nak mengisikan eh, pahala-pahala amalai-amalai soleh, amalai-amalai kebajikan tak ada. Lepas tu, tu yang buat kesan suk dia ni, we pahala, we boleh banyak. Nah, we dan dengan orang, -orang panjang zaman dulu. Siapa ratus-ratus tahun. Nah, Nabi Nuh umur dia dakwah saja 950 tahun. Eh, nah, ada setengah 400 tahun macam-macam. Panjang umur orang zaman dulu. Itu hewi pada umat-umat dulu. Tapi buat umat Nabi Muhammad SAW itu hewi buat tengah-tengah. Antara ni puluh, tujuh puluh. Kalau lebih ada tu sikit tak kira lah. Nah, ada sapa satu, ada sapa sedih puluh. Tujuannya Tuhan nak wi menambahkan amalan kebajikan kepada dia ada pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nak ayat hago. Nah, hago kelebihan 10 awal daripada bulan Zulhijah. Selain daripada tu, selain daripada haji gapo nanti dalam bulan Zulhijah ni iaitu kerbai. Kerbai ni dia ya, duduk dalam 10 awal lah. Hak molatnya. Ha, tu. Kalau kita nak kerbai, kerbai pada hari raya itulah sebab adalah hari 10 ha tu. tapi jawi masa timpuh lagi Tiga hari lagi iaitu hari Tashrik. boleh lagi nak terbaik. kalau ada sebab-sebab kita tak boleh nak terbaik pada 10 awal eh, pada 10 bulan Zulhijah pada hari raya tapi nabi dia terbaik pada hari itulah ha, sebab tu bila jadi selisih lagu ni ni dia pelan sikitlah ha, jadi kena kecek banyaklah kena cara banyaklah ha tu sebab apa? Kalau tengok, dia ada dua perkara. Satu, zaman ini dengan makan ni. Hari Arapah tu. Hari Arapah kalau kita tengok di segi makan ni tu, di segi tepatnya, ni, dia kena turut Saudi lah situ. Ha, tu sebab, hari apa kita lah ni, hari apa? Dia buku hari, hari Jumaat ni. Hari Jumaat, Bismillah. Bismillah zulhijjah. Sebab kena kelihatan anak bule di Saudi tu. Jadi, dia buku hari tu. Buku di Arapah. Kalau kita makan ni, di segi tempat tu, jadi hari itulah hari Arafah. Ha, tu. Tapi kalau kita di segi zaman ni, dari segi masa, dia tu masa 9 Zulhijjah. Pas pak kita ni dia tak nampak anak bule. Malaysia pun tak nampak anak bule. Indonesia pun tak nampak anak bule. Brunei pun tak nampak anak bule. Ha, waktu negara Islam dah lah. Waktu negara bukan Islam macam Jepun, macam Hong Kong juga tak nampak Eh, okey-okey selesai pun macam kita tengok tak nampak. Jadi kalau kita zaman ini masa tu 9 Zulhijah iaitu jatuh pada hari 1 baru bulan Zulhijah. Ha tu. Jadi 10 hari Zulhijah iaitu hari Ha mula raya situ. Ha kalau kita nak turut zaman ni kena sembelih terbaik hari Ha lah. Kalau kita nak turut makan ni tempat orang ada wukuf di, di Arabah tu iaitu hari 1. Raya-raya di situ. Ha, tu. Itu yang kita kena bicara banyak lagi. Yang ni sikit, raya oh sikit-sikit itu, sikit-sikit itu. Karena yang masalah lama dah, bukan masalah baru. Nah, ada usaha-usaha untuk menyatukan. Yang ada sah so berlaku. Tak usah so tengoklah lah anak bulat di negeri mana-mana pun usah so tengok. Pandu kepada negeri Saudi saja sah, so. cukup dah. Nah, dia kata bila hari Arafah, kita pun posa hari itu. Bila kata raya, bila lepas hari Arafah itulah raya. Maka kita raya tu hari itu. Tapi payah nak boleh buat. Masing-masing ada undang-undang peraturan dia. Tiap-tiap Di negeri dia ada ya, eh, apa ni, jawatan kuasa dia untuk nak menguruskan hak puasa baik, kerba baik atau puasa hari Arafah baik dan raya eh, Aidil ah pun baik atau raya puasa pun sepatutnya juga. Jadi susah payah nak menyatukan. Kalau boleh menyatu molek benar jadi umat yang wahidah di peringkat alami, peringkat dunia, waktu kita nak eh lama kita tuju ialah supaya dapat menunjukkan kekuatan umat Islam. Ya masalahnya kerana tidak ada khilafah. Ha, tidak ada khilafah yang boleh menyatu semua negara-negara Islam. Eh, kalau boleh buat mana-mana pihak panggil semua negeri Islam, panggil negeri Islam semua dulu. Ha, ha, apa ni? Negeri tu banyak ke orang Islam dari negeri tu. Macam Saudi, Qatar, Mesir, apa semua, Malaysia, Indonesia. Panggil mari bicara sungguh-sungguh. We, sungguh -sungguh. we tu butir malak. Ni kata kita nak pakat we super belaka supaya kita menunjuk kemuliaan izzah bagi umat Islam. Tapi pas tahun tahun jadi, lagu ni. Nah, tu. jadi kadang-kadang betul malak. Sama mulai alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah allazi bi shalihat. Kadang-kadang selisih macam tahun ini alhamdulillah ala kulli hal. Itulah kejadian yang berlaku eh, kepada umat Islam kita. Maka kita patut soba. Nah, aku kita ambil sikap yang terbaik sekali untuk menjaga perpaduan ya, umat. Eh, karena semua tu sunat belaka. Eh, puasa Arafah pun sunat, Hari raya, semaya raya pun sunat. Terbaik pun sunat. Tapi hak sunat pun kita nak jadi comel lah. Dia boleh. Nabi selarah dengan apa yang diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW. Di samping kita nak mengelakkan daripada perpecuhan umat Islam. Supaya jangan jadi hina, jadi lemah. Nah, eh, menunjukkan kata kita ni. Eh, tidak mempunyai kekuatan sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Lepas tu kita mari pula. Amalah soleh ni dia ada dua bentuk. Satu amale perdu. Asalnya ya perdi perdi ini maknanya orang okay, pesok orang ni. Lepas tu dalam bentuk keluarga. Ha, tu. Amal tu. juga dalam keluarga kita tu. Isteri kita, anak kita. Nah, itu kita nak buat amal soleh ke mana? Dalam bentuk keluarga ni. Ha tu. Kalau kita tu ayat Quran Allah Subhanahu Wa Taala dia perintah nah. Nah, bukan benda main-main, bukan benda sunat-sunat, bukan benda haruh-haruh. Ya ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Nah, itu dua-dua dah. Qur anfusakum jaga diri kamu. Pribadi, perdi. Diri kita kena jaga dulu. Ha semaya kita kena jaga. Kita belajar ilmu nak menambahkan pengetahuan untuk kita amal. Eh ha? dan juga kita puasa. Ha, bulan Ramadan kalau lebih kita kita keluar zakat kalau lebih kita kita buat haji menyempurnakan rukun-rukun Islam dan lain, -lain lagi tok apa ibu bapa baca Quran gapo Neh itu masuk ku fusakum jaga diri kita daripada neraka Pastu wa ahlikum ha, tu jaga ahli kamu ahli ini makna masuk isteri dan juga masuk anak-anak kita nak wui masuk dalam amal soleh dalam 10 awal daripada bulan Zulhijah ni tentang kerja-kerja yang sakut pau dengan keluarga anak buat lagu mana. Cuba kita fikir tengok. Learning neh masalah baru. Masalah baru timbul, masalah kita dok bimbek iaitu masalah ganja. Eh, yang tak berapa lama lagi akan jadi resminya. Eh, jadi halal. Aduh, daripada haram kepada halal. Aduh, manusia yang boleh buat belaka. Dia nampak maslahat puak dia, Meslehahat negara, meslehahat ekonomi dan sebagainya, politik dan sebagainya. Maka dia boleh menghalal dan boleh mengharam. Menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal. Maka yang dia kata haram, hari ini dia kata halal. Itulah panggil eh, manusia yang berhawa nafsu yang ada meslehahat. Itu. itu di antara tanda kata akhir zamannya. Eh, yang mana Nabi sebut di dalam hadis dia kata layakunanna min ummati qaumun yastahilluna al-hira wal harir wal khamar wal muazif ada akan ada di kalangan umatku satu kaum satu puak yang menghalalkan perbuatan zina dan juga stera dan juga arak dan juga apa ni eh, muzik-muzik eh, dun tri dun lagu-lagu yang panggil boleh membangkitkan dan syahwah dan sebagainya. Itu tanda kata ada di akhir zaman ni yang Nabi Wayak kata satu puak. Tak ada wayak puak mana. Puak Yahudi ke, puak Nasrani ke, puak Musyriki pun tak ada wayak tapi ada. Na'uzubillah min zalim. Maka di kalangan kita ni yang kita bimbing anak-anak kita walaupun dia sudah sakat umur umur rendah pada 20 tak leh tak leh melibatkan diri dengan ganja ni Ah, uh, umur 20 atas lagi tak apalah nak isan, nak tani, nak jual, nak menego, nak gapo boleh. Ah, uh, kita bimbang -bim takut jadi masyarakat kita masyarakat kaya, masyarakat mabuk, masyarakat pening, masyarakat yang eh boleh menggapo yasudduna ani zikrillah, ani solah wa ani zikrillah yang boleh memalingkan, memesungkan daripada semaya dan juga memesungkan daripada zikir pada Allah Subhanahu wa taala. Bimbang -bim kita tu satu amal soleh dah. Bimbel itu amal hati. Ha, tu. Kerana amal hati dikira dah. Masuk pada satu amal. Amal kita ada amal hati, amal lidah, amal jawarih. Tangi kaki, gapo semua tu Amal juga. Tiga gaya semua amal dibagikan oleh eh, ulama. Eh, berdasar kepada ayat-ayat Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Bapak Nabi kata man hamma eh, bihasanatin. Siapa-siapa ia Hama. Hama hamma, hamma panggil cita-cita. Ah -cita. ha, niat kosak nak buat satu amalan. Walam ya'mal ya hadiah tak leh nak buat. Kutibalahu hasanah. Dibui kepada dia satu kebaikan. Hamma ni pada hati lah. Bukan mulut, bukan tangan, bukan kaki, bukan perut. Eh, daripada hati, cita-cita kosak, ha? kosa azay. Nak buat satu kara yang mula tapi tak boleh buat. Kerana ada hal ini. Sebab-sebab yang, Sebab -sebab yang menghalakan dia. Maka diwipalodah. dah. Bila wipala panggil amal solah lah. Tiap-tiap amal yang dijanji dengan pala. Dipanggil kata amal soleh. Supaya Nabi Wayak kata pada bas semua kafi akhika sodakotun senyum engkau pada muka sudah engkau bila kamu jumpa tu sedekah tak ada sedekah dengan duit, dengan harta, tapi sedekah dengan senyumnya. Maknanya boleh pahala sepuh pahala sedekah dengan harta. Itu tanda kata amal soleh. Karena tiap-tiap amal soleh diberi pahala. Nah, kalau masuk dalam cukup syarat-syarat hak -syarat kita sebut tadi iaitu daripada orang Islam, orang berime yang keduanya dia kerja dengan ikhlas, patut selarah dengan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Amal soleh dah. Ah ha, tu. Lepas tu kita bimbing kepada anak-anak kita daripada perkara-perkara yang boleh berbahaya kepada dia dan juga pada keluarga dikira sebagai amal soleh. apa atas lagi kalau kita ajar dia ajar Quran ke, nasihat pada dia. Kita bimbing walaupun umur tak sampai 20 tapi dia sayang banyak. Kawai dia banyak. Julasat jalis, jalis Nabi sebut ada dua jalis susuk jalis soleh. Sayang yang su, yang buruk. Tak boleh akhlak dia, fangah dia dengan apa jali su as saleh Jali su ni supaya masuk orang yang bakar, Duk katok kapal besi tu. Ha, tu. Masuk dekat bau busung. Tak ada nak masuk, tak ada yang jamuh kau lagi. Jali suh salih, sayang yang baik, iaitu supaya orang jual air bau tu. Kita tak nak beli lagi, masuk dekat dia, bau siapa baju kita dah. Mana dia senggah mari dia berjakit mari dah. Ha, tu. kita bimbing walaupun anak kita mesti belah gift sign dengan orang 20 orang undang-undang dia suruh wah, boleh ne seri boleh isap boleh gapo. Ha, tu. kita nak tahu mana. Ne bukan sign nak wis bayar belako mesti belah sudah belah belako. Umur 20 20 belako ada. Umur sudah ni dia mahakal laidah ni kalau mengaji di universiti dah. Ne. Habis mau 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 sini mau apa 17 18 Dimasuk masuk mahat umur 19 18, 19 20 baru 21 22 2 habis ha, tu. itu satu ya, eh, cara untuk kita nak dapat amal soleh isteri kita kita ajar dia royak dia kalau dia tak ada hijab masuk ha, dia hijab begitu juga anak-anak kita hak perempuan tu nah kita suruh dia hijab we molek pakai ye we ya dikenal dengan Islam kena hijab juga satu masalah lah ni ha, baru timbul ada orang yang menetih hijab, ada orang yang tak sebut hijab macam-macam berlakunya dalam masyarakat kita. Nah, di zaman akhir zaman ini... itu di peringkat apa ni keluarga. Di peringkat masyarakat kita bertanggungjawab. Kita boleh buat amal soleh banyak di peringkat masyarakat. Ya, eh? dakwahnya al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil kita tolongnya masyarakat, bantu masyarakat. Kita kerbah, kita bagi daging, Eh, kerana eh dalam Islam kita suah ambil berat dengan orang-orang yang dia tu menghadapi kecemasan daripada orang fakir miskin. Itu termasuk oleh amal soleh di peringkat masyarakat. Nah, eh, yang kita kena ambil peduli juga yang kita pribadi semua, yang kita keluarga saja, kita wirata kerana masyarakat adalah ada hubungan dengan kita. Nah, eh, dia saudara-saudara kita juga sama ada masyarakat tempat tempat atau masyarakat di luar negeri. Nah supaya kita dapat meratai amal soleh. Amal soleh pula bagi dua pula satu hak perdu yang keluar hak sunnah. Hak sunnah juga banyak. Baik di segi semaya, maupun di segi puasa, maupun di segi harta, sedekah, sunnah. Nah, zakat wajib. Ha, tu. Baca Quran, etikah dalam masjid, wahalakah Quran. Oh banyaknya. Tak nak bilang. Ada sengah ulama, Ya, dia bila sapa seratus lebih. satu amal sunnah lebih. Lebih pada tu lagi. Kalau kita bila sungguh-sungguh cara lagi sungguh. Mana peluang untuk kita mengisikan amal soleh pada puluh awal bulan Zulhijjah hari banyak. Di antaranya takbir, tasbih, tahmid. Pak ni pada hadis yang riwayat oleh Imam Ahmad. Fa aksiru fiha at-tasbih wat tahmid wat takbir. Ruayat, wat tahlil ada satu ayat wat tahlil ayat semua Nih, uh, setengah kata lima tambah al baqiyatus solihat semua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala wala haula wala quwwata illa billah lima kalau masuk ke apa al baqiyatus solihat sebut dalam surah ke apa suratul al kahf Al-mal wal-banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus solihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairu 'amala harta dan anak-anak tu perhiasan dunia sampai masa habis tak ada kita mati dulu kadang-kadang anak mati dulu harta kita habis ditimpa binasa bila Tuhan hendak tapi al baqiyatus solihah kekal sampai kiamat sampai akhirat maka ulama kata iaitu lima perkara ni Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim. Imukkah gua ha, tu. Aduh. allah kamu perbanyakkan. Orang okay, perempuan boleh dia nak perbanyakkan. Kadang-kadang perempuan nak baca Quran, bila ya dia tak boleh baca Quran. Nah, jumhur ulama kata jangan jamuh, jangan baca Quran. Tapi zikir tak apa. Boleh zikir. Ha, takbir Allah Akbar dulu pun boleh. Allah Akbar, Alhamdulillah, Subhanallah boleh belaka, Hak mana dulu, mana belakang. Banyak riwayat-riwayat. Kadang-kadang Subhanallah dulu, kadang-kadang Alhamdulillah dulu. Tak ada apa. paling tak ada apa. paling masuk hak tulah belakang. Takbir mana membesarkan Allah. Tahmid mana memuji Allah. Tasbih menyucikan Allah. Tahlil makna mengakui keesaan Allah. Hawqalah maknanya eh, menisbatkan kekuatan bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Ini perbanyakkan ni. Hak ni panggil ibadat. Ibadat lidah. Ibadat kauliyah. Yang digalakkan. Neh, jadi kita boleh di syumur. Boleh jadi mencakupi. Ibadat Kata ibadat buat. Ha, tu. Ibadat hati. We tiga-tiga masuk belakang. Untuk kita nak mencapai amal salah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu SWT. Nah, InsyaAllah. Itulah sebagai nak tajdid semula. Tazkir semula. Fazakir fa'ina zikra tanfa'al mu'minin. Aku lukau lihazai wa astagfirullahalaih wa lakum wa'afawidu amri lallahu. إن الله بصير من العباد وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته